Hujan lebat beserta angin ribut yang berlaku kira-kira pukul 3.45 petang tadi di Bandar Seri Sendayan menyebabkan berlaku beberapa kerosakan. Tinjauan utusan Malaysia petang tadi mendapati berlaku kejadian pokok tumbang di sekitar Jalan Seri Sendayan, manakala beberapa buah kemah gerai penjaja di Pasar Malam Sendayan Metro Park turut rosak dipukul angin kuat tersebut. Sebuah kereta yang diletakkan di Sendayan Metro Park juga didapati rosak apabila ditimpa papan tanda yang tumbang. Dalam setengah jam tadi. Memang payung dua-dua dah habis. Dah hanam terus. Dah basah dah.